story telah London Network Daily Post. Menta perlok nura aspi kekubur. Daki bulldozer. Pentua ek jingtai bian. Jongki dong elek persya jangin gurpuri handi udelhi. Tong ini sengap. Penpau ke jing bom berhenti. Namar pen klem ki bulldozer. Ya ke jingtai ha jangin gurpuri handi. Kalami ke jingting. Ke jing susi apa yang kinong syong syong. Namar baki bulldozer. Sedang penhiar keput dah kapa penjot dah kena gajakah. Ki pulit delhi. Ki tim bayang persya ya ke jing pen kelumar ki yang hajarong ying. Ban pek yomi ke jing pendek ke bari. Ki pulit kemjuk ki penangkam drone. Ban rekod ya ke jing jia jong kena ngeski balang. Ke arsni anti crouchman drive. Ba organize dah ke North Delhi Municipal Corporation. Lani NDMC berpenyat dah ke BGP. Kentu ke NDMC. Lani North Delhi Municipal Corporation ya ke Delhi Police. Ban buk barit eruk. Sawah jarangut kipulit ban maintain law and order. Hapa deng kene ke anti encroachment drive. Kene ke drive kadeh hadin ke shitiu hek BGP Delhi. Syaka NDMC. Ban penduk ya ke jingtai bian. Jongki nong elek persyat jahanggir puri. Haga kan deru terik matau bernai April. Kendaingut kibriu. Kentuk perangut kipulit kibam mensaw. Haga jingilek persyak jahanggir puri. Hapa deng ke Hanuman Jayanti Persian. Ka Delhi Police kala dapkem arpelaingut kibriu. Bun ki Muslim haduk mentah. Kentuk arngut ki kena barang kisam lah. Sangut nak kibasyak tian bisyar. Kentuk umohat ansar baru sunu. Kilangat nak pok ke kendunan. Face charges under the strict National Security Act. Kuplish bun. Story telah London Network Daily Post.